Refugee camp, conspiracy theory, what? Grammatic circuit and seterusnya adalah second complement, adder or subtractor circuit. So maksudnya dalam satu circuit kita boleh jadikan dia sama ada adder untuk add, okay, ataupun subtractor untuk tolak, okay. So an adder or subtractor circuit can be used to perform addition or subtraction, okay, alright. So for example, okay, this one dia punya circuit diagram. So kalau dah nampak sini 2FE, 2FA maksudnya dia ni lah, 2 bit. Okay, so kita tengok pada FA yang pertama, atau saya rename dia sebagai FA0, and then this one is a FA1. Okay, kalau kita tengok dekat FA0 ni, okay, kita tengok C-in, dekat C-in dia ada S. Okay, so S ni lah yang akan tentukan sama ada dia nak add ataupun subtract. So S ni short name ataupun short form pada subtract. Okay, so let's say dalam circuit tu kita nak buat operasi tambah. Okay, kita set S tu pada 0, okay, untuk operasi tambah. Okay, so kalau nak buat operasi tolak, S tu set pada 1. Okay, so kita tengok dia punya example. Okay, figure shows the operation of X minus Y, whereby X equals to X 1 X naught, Y equals to Y 1 Y naught. Okay, so lupa pula nak explain. Kalau second complement adder atau subtractor, kita ada tambahan satu gate yang kita namakan XOR gate. Okey, apa function XOR gate ni? Function XOR gate ni lah untuk to convert binary number to second complement. Okey, second complement ni kita belajar masa chapter 1. Okey. So function XOR gate to convert binary number to second complement. So kat mana nak letak XOR gate ni? So XOR gate ni kita kita put XOR at number that need to subtract. Okay, so XOR gate ni kita letak dekat nombor yang kita nak tolak tu. Okay, so dalam soalan ni dia suruh X tolak Y. So kita assume lah X tu sebagai A, Y tu sebagai B. Okay, that's why dekat B tu ada XOR gate. Okay, function dia XOR gate tu to convert binary number to second complement. And then kita akan put XOR gate at the at number that need to subtract. Okay, so pun sama, X kita assume sebagai A. So X ada X1, X0. Y kita assume sebagai B. So dia ada Y1, Y0. Okay, so sekarang ni kita nak buat operasi tolak. So automatic kita punya S ni kita akan set equals to 1. Okay, and then S ni akan masuk dekat XOR gate pertama dengan yang kedua lah. Okay, so step pertama kita masukkan nilai A1. Okay, sorry, A0. A0 dekat FA0, B0 dekat this one. Okay, oh sorry, A0 will be X0 lah, silap pula. Okay, this one will be Y0. And then dekat A, dia akan jadi A1. And this one akan jadi B1. So, S equals to 1 tu akan masuk pada sini. Gate, XOR gate. And then, S equals to 1 tu pun akan masuk dekat sini. Okay, alright. And then, kita akan tambahlah E tambah B tambah C in. So, dalam case ni X0 campur B. B is hasil daripada Y note tambah 1 XO1 dan tambah C in. So hasil tambah dia akan jadi sum 0. And then let's say dia ada carry, kita akan plug in dekat C in untuk FA yang seterusnya. And then dia akan tambah lah A1 campur B XO1 plus C in. Okay, kita akan dapat sum 1. And then kalau ada carry, dia akan jadi sum 2. Okay, so FA1 dia akan jadi MSB, FA1
FA0 je akan jadi LSB. So dekat sini tak nampak clear sangat. Dekat example nanti kita akan lagi jelas lah macam mana function XO gain. Lagi pada example 1, second complement adder or subtractor circuit. So that yang explanation saya sebelum tadi tu nampak lagi jelas lah. Okay. So soalannya, show the operation of X minus Y using adder or subtractor circuit for X equals to 110 and Y equals to 011. Okay, dalam soalan ni dia dah mention tolak X tolak Y. So dekat sini kita akan set lah S equals to 1. So dekat S, terus letak sama dengan 1. And then dalam case ni, remember kita ada dalam second complement adder or subtractor circuit, kita ada XOR. Okay, function XOR to convert to binary number. Okay, alright. And then kat mana nak letak XOR ni, kita akan put XOR at the numbers, okay, at the number that need to subtract, okay, nombor yang kita nak tolak, yang tu yang kita akan letak XOR. Sebab sorry, dia bukan convert to binary, dia convert pada second comp, sebab dia akan convert pada second complement number. Okay, alright. Okay, dalam case ni kita akan assume Y ni, sebab Y tu yang akan ditolak sebagai B lah, sebab dekat awak punya diagram ni dekat B yang ada XOR gate. Okay. And then X kita akan assume sebagai A. So X dengan Y ni 3 bit number. Okay. So if a 3 bit number, nak subtract 3 bit number. Okay, kita perlukan 3 FA. So dekat sini saya label lah, this is a FA 0, FA 1, FA 2. Okay, alright. So step pertama, kita kena plug in kan nilai X dengan Y dekat awak punya apa tu, full adder. Okay, dekat FA2, this one, ini untuk letak X2, X1 dekat bahagian E, X0. And this one kita akan letak Y2, Y1, Y0. Okay, alright. So X equals to 110. So this is X0, X1, X2. Y equals to 011. So this one will be Y1, Y2. Y0, Y1 and Y2. So kita terus plug in nilai X dengan Y dekat awak punya full adder ni. Okay. So X2, this is a 110. Y2 will be 0, 0, 1, 1. And then seterusnya kita akan plug in nilai S. Okay, nilai S ni akan masuk sebagai XOR, input pada XOR dan juga pada Cin. Okay. So, S pada XOR kedua dan S pada XOR yang ketiga. Okay. And then seterusnya, kena recall balik XOR punya truth table. Okay, yang maksudnya XOR truth table. So untuk 2 bit A, B, F sebagai output. Okay, so kita just masukkan input 00 01 11 10 11. Okay, so untuk XOR ni, bila input dia berlainan, which is example 01, output dia 1, ataupun input 10 berlainan, input dua-dua ibu berlainan, output 1. Kalau dua-dua input dia sama, 00 ataupun 1, output dia 0. Okey. So seterusnya kita dapatkan nilai XOR dekat FA0 ni, okey. So 11 going through XOR, this one dapat 0. 11 going through XOR dapat 0, 01 akan dapat 1. Okey. So kita akan buat operation untuk FA0. Okey. 0 campur 0, hasil XOR campur 1, Cin. So sum 0 awak akan 1, Cout 0, Cin. Ok, Cout ni akan plug in sebagai Cin pada FA1. Ok, and then kita akan campur lah, 1 campur 0 campur 0, sum 1 is 1, Cout will be 0. Cout ni akan masuk sebagai Cin untuk FA2. Ok, 0.
1 + 1 + 0, so sum sum tu akan jadi sum tu akan jadi 0, sorry, 1 + 1 = 0, and then cout akan jadi 1. Okay, kenapa this one kita naming dia sebagai second complement, adder ataupun subtractor? Kalau awak masih ingat dalam chapter 1, kalau second comp punya subtraction tu, kalau dia ada carry out, okay, kalau ada carry out, kita akan discard. So dalam soalan ni, kita ada carry out satu. So carry out satu ni kita akan discard ataupun kita akan buang. That's why nama dia second complement. Adder subtractor circuit, bukan first comp. Sebab kalau ada carry out, kita akan buang ataupun discard. So bila kita buat operation, ada satu carry out kan, so kita akan buang. So macam mana nak check jawapan kita betul ke tak? So kita akan buat, okay, jawapan kat sini is 011 lah, sebab yang C out tu kita dah buang. Okay, so macam mana nak check betul ke tak? Okay, so kita ambil nilai X dengan Y. X is 110, Y 011, and then kita akan buat operation tolak. Okay, kosong tak boleh tolak dengan satu, kena pinjam sebelah. Okay, so bila pinjam sebelah, dia tak jadi satu, jadi dua. 1010 minus 1, okay, 2 minus 1 will be 1. Okay, and then 0 minus 1 tak boleh tolak, so pinjam kat sebelah. Okay, so dia jadi 2 minus 1 will be 1, 0 minus 0 is 0. So bila buat kita buat operasi tolak, kita akan dapatlah jawapan sama dengan menggunakan second complement, adder ataupun subtractor. Okay, ni jawapan akhir dia. Okay, 011. Kita pergi example 2, second complement adder or subtractor circuit. Okay, show the operation of X minus Y using adder or subtractor circuit. X equals to 111. Okay, Y equals to 100. Okay, so this is actually DIY punya soalan. Maksudnya, awak kena buat sendiri. So, first thing first, awak kena set S tu sama dengan berapa kalau untuk tolak. Lepas tu, plug in nilai X dengan Y dekat awak punya full adder ni. Okay, and then dapatkan hasil daripada XOR ni, and then kita akan tambah, and then dapatkan jawapan untuk sum 1, sum 2, sum 0, sum 1, sum 2. And then kalau dia ada carry out, apa kita nak buat dengan carry out? Okay, so this one untuk awak buat. Kalau awak dah faham example 1 tadi, example 2 tak ada masalah sebab soalan dia sama, cuma saya tukar nilai saja.